Okey, baiklah. Okey, baik. Jadinya saya nak ucapkan selamat datang buat semua peserta ke sesi banking online yang bertajuk PowerPoint abad ke-21 yang akan disampaikan oleh penceramah kita iaitu Cikgu Nur Hisham. Jadi sebelum saya serahkan kepada penceramah, saya akan tunjukkan dahulu ataupun saya akan bacakan dahulu tata cara penggunaan Hangout Meet supaya memberikan kelancaran kepada sesi pada petang ini. Okey. Okey, baiklah. Okey, pada petang ini kita akan mendengar ataupun kita akan mengikuti banking online yang akan disampaikan oleh Cikgu Nur Hisham yang bertajuk PowerPoint abad ke-21. Okey, baiklah. Ini merupakan tata cara Hangout Meet. Okey. Sebelum itu, pastikan semua peserta mempunyai talian internet yang stabil kerana besar kemungkinan kalau talian internet yang agak lemah, para peserta mungkin akan terkeluar daripada Hangout Meet ini dengan sendiri. Namun, jika perkara itu berlaku, para peserta hanya klik masuk semula kepada link tersebut. Okey? Okey, baiklah. Kemudian pula, okey, untuk maklumat semua, Hangout Meet ini cuma boleh memuatkan seramai 250 orang peserta. Kalau peserta merupakan orang yang ke-251 dan ke atas, peserta akan berada dalam senarai menunggu. Maksudnya kalau ada peserta yang terkeluar, jadi peserta boleh masuk. Tapi saya tengok sini ada 119 orang, jadi kalau tiba-tiba terkeluar, jadi peserta boleh masuknya semula ke dalam Hangout Meet ni, okey? Okey, baiklah. Okey, yang pertama sekali sila pastikan para peserta telah mute kepada ikon mikrofon. Kalau peserta menggunakan telefon seperti paparan di sudut kanan saya, kalau peserta menggunakan menggunakan desktop atau komputer, boleh seperti paparan di sudut kiri saya. Okey? Okey, baiklah. Kemudian para peserta boleh unmute kan ikon mikrofon ini untuk bertanya langsung kepada penceramah kita ketika sesi soal jawab ataupun kalau ada sebarang permasalahan ke atau sebarang pertanyaan boleh terus tanya langsung kepada penceramah kita ataupun peserta boleh type lah sebarang soalan di ruangan chat. Okey, kemudian kalau semua peserta lihat di sudut atas kiri tertera perkataan REC, maksudnya sesi ini sedang pun direkod oleh pihak urus setia. Namun kami juga minta dan sebaik semua peserta untuk tidak klik kepada ikon stop recording dan juga tidak kliklah kepada ikon present now. Kalau peserta klik kepada ikon stop recording, maksudnya sesi ini telah pun diberhentikan rakamannya. Dan kemudian kalau peserta kliklah kepada ikon present now ni, maksudnya pula peserta pula yang akan present. Jadi dia macam ada berlaku sikit rapasan kuasa lah kiranya. Okey, boleh dengar tak suara saya sebenarnya? Kenapa ada yang kata tak ada suara? Boleh dengar kan? Okey. Kecuali kalau diminta oleh penceramah lah, minta untuk peserta untuk kongsikan skrin ke, bolehlah peserta untuk tekan present now. Okey. Jadi saya rasa cukup sampai di situ penerangan daripada saya dan saya rasa semua peserta pun mungkin dah tak sabar kan nak belajar tentang PowerPoint abad ke-21. Jadi tanpa saya lengahkan masa, saya serahkanlah kepada penceramah kita iaitu Cikgu Nur Hisham. Dipersilakan. Assalamualaikum semua, apa khabar? Cik Darul ada sampai apa-apa ke dulu? Dah bersedia? Cikgu Nur Hisham sudah bersedia? Okey. Okey. Bye. Okey, baik. Okey, terima kasih semua yang telah hadir ke alam maya pada petang ini. Saya nak pergi ke present. Mana present ini? Mana dia punya present pula Nurul? Dekat bahagian bawah sekali. Bawah, ibu.
Full screen. Ya betul. Present now tu Cikgu Nur Hisham klik lah kepada share your entire screen. Ada turn off caption. Tepi tu ada present now. Meeting is being recorded. Change layout, exit full screen, turn on caption, setting. Mana present ni? Tepi ikon ada 3 titik. Cuba tak dekat sudut bawah belah kanan. Titik Okey. ada. Tepi 3 titik tu ada present now. Cuba tak? Oh, ya mungkin apakah sebab rekod Camtasia ni mungkin. Tak ada juga Ke settingnya apa Cuba tak ikon present now dekat sudut bawah belah kanan dia duduk tengah-tengah antara turn on caption dengan 3 titik. Tak terjumpa ni. Bila klik titik ni dia keluar change layout, full screen, turn off caption, setting. Dia bukan tekan 3 titik tu, dia tepi Kan? 3 titik tu. Dia duduk tengah turn on caption Tak, dengan macam 3 titik. Yang ni, komputer ni. Biasa ada sebelah kanan ni. Oh iya jap. Itu atas ni. Okey, baiklah. Sementara kita menunggu penceramah kita. Okey, baiklah. Boleh tak kalau saya minta semua peserta untuk tulis dekat ruangan chat tu mengajar di sekolah mana untuk kita ambil data lah secara overview. Boleh? Macam saya, okey, saya mengajar di Pahang. Okey, sementara kita tunggu penceramah kita. Oh, Perak, Sedang, Selangor, Kelantan. Cuba nurun rujuk betul. Tak ada kan? Tak ada. Sekejap. Ke setting di off untuk semua. Tak juga. Cuba keluar semula dan masuk semula. Okey, baik. Kita ada sedikit masalah teknikal. Jadi sementara itu, bila kita berkenalan sikit sebab orang kata tak kenal maka tak cinta. Betul tak? Wah, daripada Selangor Sarjana Utama, Taling Jaya, PJ. Okay, salam pengenalan daripada saya. Oh, Negeri Sembilan. Sabah pun ada juga. Oh, Banting. Okey, Subang Bestari, Gombak. Ya, baru ada. Baru ada Okey. Okey, jadi saya serahkanlah kepada penceramah kita, Cikgu Nur Hisham. Dipersilakan. Okey, terima kasih pertama sekali buat Cik Nurun yang telah membantu kita memoderator pada petang ini. Yang kedua, terima kasih untuk Cik Darul di mana program ini adalah program untuk khususnya GBK Negeri Selangor Dan kita buka jugalah pada rakan-rakan lain yang ingin belajar. Dan saya sedang klik sharing, rupanya ada juga keadaan tertentu di mana kita masuk tak boleh nak share. Okey, baik. Okey, nampak kan apa yang tadi? Okey, ini adalah paparan yang saya dah siapkan malam tadi untuk slot pada tengah hari inilah pada petang ini. Dan sebelum ni kita ada buat kelas ini FC dengan guru-guru, kelas OBS, ini pun percuma, dan Camtasia pun ada, Excel pun ada, dan hari ini ada kelas PowerPoint abad 21.
hingga hari ini yang saya lihat yang membuat buku tentang presentasi untuk abad 21 ini, tak buka pula ni. Nama dia Ongki Hojanto. Kita tengok ni. Satu-satunya buku yang ada di Asia ni. Ini buku dia. Public Speaking. Saya ada beli 2 buah itu hari. Sekarang ada 1 dia tinggal. Tapi orang kita ni kalau buku Indonesia tak boleh baca, tak faham katanya. Tak faham. Jadi buku yang di Malaysia ini yang inilah. Yang telah seakan disalin semula lah. Okey, hari ini peserta yang telah mengisi tadi telah saya hantar semua link email. Kita tengok. Yang tadi mengisi ada seramai 196 orang. 96 orang yang terkini yang telah mengisi email. Baik, kita pergi ke slide abad 21. Slide ini semestinya dipelajari oleh semua guru-guru, pensyarah di universiti. Mestinya kita mempelajari semua teknik ini. Kerana selama ini kita masih menggunakan slide teknik lama yang mana agak sebenarnya membosankan. Okey, saya buka dulu contoh slide ini. Okey, ini adalah isi dari buku yang saya buat, itu Rahsia Slide Memukau. Ini dia punya ingredient dia. Dan buku ini tidak ada di pasaran lah. Ini salah satu daripada PowerPoint abad 21. Pembukaan ceramah. Selamat datang guru-guru Malaysia. Bengkel PowerPoint online. Okey, yang ini PowerPoint interaktif namanya dari seorang JU PowerPoint di Indonesia dari Yogyakarta, yang mana ini dibuat sendiri nih, skepit. Dibuat menggunakan PowerPoint dan dia seperti kayu, dan bila kita buka sesi ceramah jadi seperti tadilah. Dia akan naik sendirinya semua ni. Dia seakan-akan sebuah pintu gerbang macam tu. Pintu gerbang pembukaan. Jadi inilah tampilan slide abad 21. Dia tidak lagi seperti slide yang dulu yang mana tulisan dia tu agak kecil. Kalau dipandang dari belakang tak nampak, depan pun tak berapa nampak. Hanya ada syarat untuk bagi ceramah aja, asal ada PowerPoint. Bukan begitu. Kita tengok satu lagi PowerPoint yang bagus. Ini bagus, tapi apa menarik? Kerana warna dia kelam, suram, kecil. Ini kan PowerPoint. Ada suara-suara ya? Boleh mute semua tak? Ya, boleh. Ramai guru kaunseling ni baru pertama kali belajar menggunakan mic, jadi orang tak tahu lagi. Ini PowerPoint. Ada tulisan di sini tapi tak boleh dibaca oleh ramai orang sebab dia telah membazirkan banyak ruang, atas, bawah, kiri, kanan, dan tulisannya tu halus. Ini juga gelap, kecil. Ini agak besar sedikit, tapi belum memenuhi satu layar seperti ini. Ini juga ini slide yang agak bagus, tapi tidak mencapai piawaian. Slide WCP nama dia. Apa tu WCP? World Class Presentation. Jadi guru-guru sekarang ni kena beralih ke slide World Class Presentation.
yang mana slide ini kalau anda perhatikan tu dia lain dari yang lain. Apa yang lainnya? Yang pertama sekali dia punya warna dia terang, gambar dia tak banyak dan tulisan dia besar, jelas. Jadi seorang penceramah kata dengan Ongki Hojanto, sebelum dia gunakan ceramah, dia kena masuk ke dewan dan dia kena berdiri di paling belakang sekali dan dia cuba lihat slide ceramah dia tu apakah boleh dibaca orang. Kalau tidak boleh dibaca orang, maka slide kita menjadi satu slide yang agak membosankan orang. Dan orang mula main telefon, orang mula beralih kepada hal-hal lain. Kerana penceramah hebat, tapi slide tak menarik. Ini contoh 1, 2, 3, 4, 5, 6 slide. Saya kumpul satu keping tempat inilah jadi kecil lah. Ini satu slide pembukaan yang mana slide ini kita ambil gambar kita sendiri, yelah gambar siapa lagi nak ambil kan? Gambar kita sendirilah. Ringkaskan tulisan anda, huraian ada pada diri anda. Kalau dulu kita belajar di maktab, huraian semua yang kita belajar tu ada di slide. Tapi sekarang tidak lagi. Hanya poin-poin penting sahaja yang ada dalam slide. Adapun huraian dia ada pada cikgu. Cikgu kena menguasai materi. Jadi kita sebelum berceramah kita kena prepare apa yang kita nak sampaikan. Jadi cara penampilan kita, cara kita bercakap, laju, tidak gagap, penuh dengan isi. Orang tengok, oh dia ni memang penceramah yang sudah membuat preparation. Berbanding dengan penceramah yang hanya membaca slide. Tak menarik. Macam di sekolah-sekolah kan, kita kadang-kadang panggil orang luar datang ke sekolah untuk bagi ceramah. Ceramah tu tajuknya dadah. Sangat penting sekali. Tapi yang datang ceramah itu adalah dia macam kalau sekolah ni guru praktikum lah. Ini orang praktikum di ADK datang, kerana orang ADK itu tak cukup pegawai, dia hantarlah yang praktikum ni bacakan slide. Jadi dia datang ke sekolah, dia duduk di kursi, dia buka slide, dia pegang presenter ataupun tekan di keyboard, dia baca sekeping. Jadi sangat-sangat merugikan murid-murid yang duduk nak dengar ceramah itu sekali setahun itu, tiba-tiba ceramah sangat membosankan. Hanya membaca slide sahaja. Okey? Jadi slide abad 21 hanya memberi dalamnya itu adalah hanya faktor-faktor penting saja. Isinya pada penceramah. Itu yang nombor 1 ya. Nombor 2 gambar tadi. Minimalkan tulisan. Slide abad 21 tidak lagi menampilkan tulisan-tulisan yang banyak. Tidak ada lagi yang namanya huraian di dalam slide. Yang ada hanya poin-poin tertentu. Manakala huraian bagi sudut setiap poin sudah ada pada diri anda. Dulu kita duduk maktab dulu, kawan-kawan kita bila present, keting, keting, macam-macam bunyi. Sekarang tak ada dah. Slide abad 21 WCP World Class Presentation bukan begitu. Dia tak ada lagi bunyi-bunyi macam tu. Dengan itu penceramah telah bersedia dengan bahan yang dibentangkan. Hindari tulisan-tulisan yang banyak, apalagi jika tulisan itu tidak dapat dibaca oleh audien. Jadi kita kena besarkan tulisan sehingga tulisan itu boleh dibaca oleh semua orang. Kalau begitu banyaklah slide. Memang slide itu akan jadi banyak. Jadi bila penceramah yang hebat tadi tapi membosankan, maka audien pun mula mengalih perhatian mereka dari mendengar ceramah. Yang datang itu doktor, profesor, dijemput dari UKM untuk membentangkan tajuk tentang keibubapaan. Tapi sayang bila cara teknik berceramah itu tidak sehebat. Jadi apa jadi? Macam inilah jadi. Macam cikgu buat sekarang lah. Ramai-ramai pergi auditorium. Cikgu mula mengalihkan dan mula tengok kiri kanan, mana pintu yang terbuka. Dari aku duduk sini lama-lama, baik aku bangun. Kan? Yang suka merokok, cari tempat nak merokok. Yang haus, adalah. Yang nak jual kacang putih, dia cari kawan-kawan dia. Kerana salah satunya adalah penceramah tidak menarik. Bukan penceramah, cara kita mempresent itu tidak menarik. So kita kena belajar untuk present. Dan okey, ini adalah bab paparan layar. Apa bezanya layar dulu dan kini? Dulu layarnya sebesar 4 skala 3, 4 skala 3, dan sekarang ini dia punya layar itu 16 skala 9. Iaitu 16 lebar, tinggi dia 9. 9 apa
9 pixel bukan 9 inci ni. Bagi paparan slide versi lama kita menggunakan paparan 4 skala 3, tapi yang terkini, slide yang terkini adalah 16:9. Okey, ini yang hijau ni adalah 16:9 yang hijau. Yang lama punya 4:3 ni. Dia agak-agak hampir-hampir 4 segi gitulah, 4 segi, 4:3 ni. Dia agak lebar sikit je daripada tinggi. Tinggi 3, lebar 4. Lebar tu lebih sikit. Tapi yang terkini 16:9. Ada juga slide terkini yang abad 21 masih menggunakan 4 skala 3, tidak salah. Tapi oleh kerana faktor skrin kita lebar, ada baiknya kita menggunakan skala 16:9. Bila 16:9 ni kita boleh letak tulisan, letak gambar dan letak dia punya benda lain lah. Kenapa? Kerana tulisan semata-mata itu tidak menarik. Kerana audien kita ini adalah terdiri daripada pelbagai jenis. Ada orang auditori, ada orang visual, ada orang kinestetik. Bila orang visual melihat cikgu punya ceramah hanya tulisan semata-mata, sangat-sangat membosankan bagi mereka. That's why cikgu kena bagi ceramah biar adil. Biar orang visual boleh menikmati ceramah itu. Orang auditori boleh menikmati. Orang kinestetik pun boleh menikmati. Jangan zalimi mereka. Jadi caranya adalah buat gambar yang menarik. Orang visual tengok, wow. Dan masa ceramah tu adalah sikit-sikit intonasi suara, muzik-muzik. Itu bagi orang auditori. Wow. Dan adalah sedikit pergerakan. Angkat tangan, semua. Okey, ke depan, tepuk. Itu bagi orang kinestetik. Jadi adil kita ceramah. Jadi penceramah ni kena jadi orang yang adil untuk semua jenis 3 golongan tadi. Orang VAK. Visual, auditori, kinestetik. Okey. Kelihatannya seperti mesej yang disampaikan lebih jelas. Kalau kita menggunakan 16 skala 9. Dengan adanya gambar dan tulisan dalam ilmu word class presentation, kesannya kepada pengguna. Mereka akan mengingati isi lebih 50%. Maksudnya begini, kalau ada satu slide tulisan kamera. Jadi daya ingatan orang tu hanya 30%. Tetapi bila satu slide, skepin slide, ada tulisan kamera, ada gambar kamera lagi, itu membuat ingatan orang lebih kuat. Dan gambar itu mestilah relevan dengan apa yang kita nak sampaikan. Ada kalanya kita hanya menggunakan gambar semata sudah cukup untuk menyampaikan mesej. Ada kalanya kita hanya menggunakan tulisan saja. Ada juga masa tertentu kita hanya menggunakan tulisan saja. Okey, jom kita pelajari. Ini contoh Yang sebelah kiri ini adalah slide 4 skala 3. Yang kanan 16 skala 9. Jadi yang kanan ini lebih horizontal dan nampaknya sebelah kiri itu lebih kepada vertical. Jadi di mana kita nak dapatkan saiz itu? Saiz itu kita boleh tengok dekat atas ni, design ni. Saya cuba buka PowerPoint baru. New. Di atas ni, design. Kita pergi ke sebelah kanan, slide size ni. Sini ada 2 pilihan. Standard 4:3. Ini lama punya ni. Ini lama punya slide ini ya. Tak guna lagi lah. Kita jangan guna lagi. Baru punya cikgu ini macam ni bawah ni. Ni lebar. Dan ramai yang tak perasan sebenarnya di antara 2 pilihan tadi, ada 4:3 dengan 16:9 ni, ada custom slide size di bawah ni. Ada pilihan lagi, itu bila kita pilih kat sini, dia ada kat sini, banner pun ada kat sini. Size banner. Size A3 pun ada, size A4 pun ada. Jadi inilah yang ada cikgu-cikgu yang rasa pelik. Macam mana boleh buat bulletin dengan PowerPoint-nya? Heran cikgu tu, heran 2-3 malam berfikir. Macam mana dia ingat selama ini PowerPoint tu 4 segi begitu je. Ini boleh buat begini, berdiri A3, A4. Bahkan boleh kita buat di sini banner di sini. Banner ni banner agak meninggi lah ni. Kita nak horizontal, kena ubah lagi. Ini banner. Tapi memanglah tak secantik dengan Photoshop lah.
Tapi bagi orang yang Photoshop tak pandai, AI pun tak reti, boleh buat macam ni pun dah gembira sangat dia, melompat-lompat dah. Dapat buat banner menggunakan PowerPoint. Nunjuk daripada orang tu, tengok aku punya ni, comel kan, suka sangat dia. Dan di bawah sekali ni ada custom, ada lagi pilihan size yang lain-lain yang kita boleh buat sendirilah. Cuma di sini dia tak ada macam Photoshop dalam kiraan inci, ya. Kiraan inci. Yang ada di sini cm, saya tengok ni. Cuma agak kecil lah. Tapi untuk buat satu banner yang ukuran 9 kaki kali 5 itu masih okey. Untuk ukuran 9 kali 5 masih okey. Okay. Ini dia masalah tentang size slide, ya. Jadi kita mari berubah menggunakan slide ukuran 16x9. Kemudian ukuran font. Font tulisan ini pun mesti disesuaikan dengan slide presentation. Lagi besar, lagi nampak. Ya kan gitu. Ini kecil-kecil, halus-halus, semua nak diletakkan dalam satu slide. Jangan begitu. Sakit mata. Orang depan pun tak nampak, apalagi orang tengah, apalagi orang yang paling belakang sekali. Tengok perut dia ni. Dia ni puasa ni. Tapi ini nak menunjukkan lagi besar saiz, lagi mudah nampak. Jadi font sangat penting dalam slide ceramah. Lebih besar, lebih jelas kelihatan. Okey, berapa ukuran font? Menurut pakar pembina slide, saiz huruf yang paling ideal adalah 60. Cikgu catat ya, 60 cikgu ya. Saiz font yang paling ideal menurut pakar. Dan saya menggunakan saiz 60 untuk tajuk di atas ini. Ini. Manakala untuk isinya adiknya adalah 40 hingga 48. Depend pada jenis font apa yang kita guna. Lihat jenis font lah. Ada font tu lebih besar, ada font tu sama ukuran tapi kecil sedikit. Ada berapa orang sekarang sedang online ni? Okey, saiz tadi adalah untuk tajuk yang 60. Untuk tajuk 60 dan gunakan nama font yang agak gemuk-gemuk, yang gempal-gempal, macam sans serif, Arial, black untuk tajuk. Manakala isinya gunakan saiz 40 sampai 48. Depend pada jenis font lah. Bagi tulisan di bawah kita gunakan saiz 24. Namun dalam slide ceramah ukuran hendaklah lebih besar dari 24. Ini kan bukan ceramah ini kerana isi buku saya ni. Tapi dalam slide ceramah ini mesti dibesarkan lagi. Macam ni kan elok ni. Nampak perut, nampak tulisan saiz besar. Jadi tulisan pada slide anda hendaklah boleh dibaca dari jarak paling belakang. Gunakan font yang jelas, kelihatan dan besarkan seperlu mungkin. Besar, jelas, terang dan mainkan warna. Gunakan huruf-huruf pilihan. Apa tu huruf pilihan? Huruf pilihan ini tidak ada dalam komputer anda. Bila kita beli komputer, huruf-huruf itu dia tidak ada. Huruf itu kita kena download sendiri. Yang adanya ada juga Arial yang ada. Penggunaan jenis huruf yang tepat sangat menentukan sedap atau tidaknya slide anda untuk ditonton. Banyak presenter yang menghabiskan banyak waktu untuk memilih huruf yang unik dan fancy. Jadi kata dengan orang hebat, habis masa nak pilih huruf yang hebat, menarik. Tapi tak perlu. Namun hasil yang diperolehi malah slide presentasinya sukar dibaca oleh audiens. Jangan begitu. Tulisannya cantik tapi sukar dibaca. Berikut ini beberapa tips memilih jenis huruf yang akan digunakan dalam slide presentation PowerPoint. Kalau bahasa lain apa dia? Persembahan presentation. Dalam bahasa Indonesia presentasi. Gunakan huruf sans serif dibanding serif. Huruf ini seakan Arial
huruf sans serif ni dia sepertilah seakan huruf area, font area lebih tebal, dan ada pula huruf yang lebih agak nipis seperti Times New Roman. Anda mungkin sudah biasa menaip huruf-huruf ini di Word. Dengan projektor yang resolusi rendah, huruf serif kelihatan kabur. Sehingga susah dibaca oleh audien. Apalagi jika audien sangat ramai sampai ke belakang. Perhatikan huruf besar. Gunakan huruf besar yang berbeza untuk tajuk dan isi slide. Tidak ada aturan tetap sebenarnya, tapi gunakan tajuk ukuran 36, isinya 24. Dia sarankan kita guna huruf yang lain-lain. Tajuk huruf lain, isinya huruf lain. Tapi katanya 3 saja, satu slide tu 3 huruf saja, jangan banyak-banyak. Sans serif, contoh area, lepas tu bebas, jangan lain-lain lagi. 3 huruf, 3 font saja. Gunakan huruf italik sesuai keperluan. Jangan mengisi satu slide presentasi anda dengan huruf miring, itu huruf sengit. Semuanya, jangan buat gitu, kerana akan sulit untuk dibaca dengan cepat. Gunakanlah hanya untuk menarik perhatian atau menegaskan suatu perkara sahaja. Jadi tulisan sengit itu ada masanya digunakan. Jangan terlalu banyak kombinasi huruf. Mungkin anda akan menarik menurut anda jika banyak kombinasi, tetapi ini mengalihkan perhatian audien. Anda tidak ingin perhatian audien malah tidak fokus pada anda dan apa yang anda sampaikan. Gunakan paling banyak 2 huruf, misalnya area dan area blank. Okey, minima penggunaan satu slide 2, maksima 3. Okey, ini font-font yang saya gunakan dalam ceramah saya lah. Yang ini tak ada di dalam komputer kita. Namanya ini Sacramento. Huruf ini cantik ni. Tapi ada masanya diperlukan. Saiz dia ni 36. Kemudian saiz ini yang bawah ni bebas. Saiz dia 28. Lebih kecil dari Sacramento saiznya. Tetapi kelihatan huruf bebas ini, font ini namanya bebas, lebih besar dari Sacramento. Jadi ada masanya kita kena guna bebas, ada masanya kita boleh pakai Sacramento. Keadaan tertentulah. Anda kalau anda orang visual, anda buat slide, anda tengok dulu, comel ke tak ni aku buat ni. Kalau comel menurut anda, menurut orang pun comel lah. Kalau anda orang visual lah. Tapi kalau anda orang bukan visual, mungkin anda tengok comel semua. Ataupun huduh semua. Huduh semua aku buat. Tak tahu orang lain, kita tengok. Ini font nama dia Lobster 2. Lobster. Lobster. Ini anda boleh cari juga, dan saya nak bagi semua font ini kepada yang sudah mengisi email. Nanti saya emailkan font ini. Font ni tak ada masalah. Anda boleh cari, tapi agak lambat mencari satu nak cari. Ini dah dikumpul semua dah. Manakala yang bawah ini sans serif. Sans serif. Dan di bawahnya lagi ni sweet hipster. Mungkin tak boleh baca, saya besarkan. Ini nama font ini. Sweet hipster. SWEETHIPSTER. Cikgu cari dekat Google. Ada yang free, banyak ni free. Ada juga yang berbayar. Copy dia punya apa nama tu ya. Dia punya skrip dia tu dan masuk ke dalam komputer, pergi kasih. Mungkin kita boleh buat sekejap lagi. Ini huruf rampung. Ini banyak juga saya guna ni. Rampung atas ni. Rampung ni dia kurus. Bila kita nak isi satu data yang agak banyak, kita pakai rampung, tulisan tu banyak sikit. Contoh, alamat tempat lokasi program, kan panjang tu. Sekolah Kebangsaan Manik Urai Kelantan. Panjang, jadi saya pakai rampung. Di bawahnya ni Aharoni. Aharoni ni dia seakan apa bebas juga, dia agak gemuk, gempal, gitu. Yang ini boycott. Tulisan ni nama dia boycott. Bukan boycott, boycott.
Boycott ni dia agak apa ada pecah-pecah sikit ni. Boycott. Boycott ini digunakan untuk macam apa kita buat poster dadah. Ada lagi poster dadah. Ini Blood of Dracula ni. Warna merah ni. Dia macam apa darah. Dan yang namanya font blood ini sendiri pun ada banyak adik-beradik. Blood of Dracula, blood entah apa-apa lagi lah. Ada banyak blood ni. Cikgu cari je nanti di web dia tu nama 1001 font ni. Asal ada di bawah ni. Yang ini area black. Bawah ni lagi bebas sky. Bebas ni, ini bebas biasa atas ni yang tadi kan. Bawahnya ni bebas sky. Ini bebas new. Dia ada banyak adik-beradik bebas sendiri ni pun ni. Bebas. Yang ini brok pula ada. Itu. Yang ini script. Script ini sesuai untuk kita nak tulis dialog. Bila ada dialog dalam kita punya PowerPoint, pakai inilah font script ni. Okey, ini contoh ceramah saya di Hulu Selangor dulu Hulu Selangor. Apa khabar semua? Jadi kita tulis besar-besar gitu. Besar-besarkan tulisan kita. Ini font, kalau tak salah saya ini font bebas ni. Okey, macam ini. Atas ini font dia adalah typographic nama font ini. Yang bawah ni bebas. Besar kan? Bebas. Yang bawah ni area black. Jadi kita letak gambar, letak tulisan di sini, dan di belakang itu kita pakai gradient untuk menarik, untuk menimbulkan font yang ada itu. Supaya lebih nampak timbul. Ada warnanya itu kita mainkan. Ini putih, ini merah, ini kuning. Tolong diingat kembali, siapa yang menyikat rambutmu waktu kau kecil dahulu. Ya, ini slide ini dipaparkan untuk anak-anak, ada gambarnya. Siapa yang mencabut kutumu dahulu? Masihkah kau ingat? Dibesarkan. Jadi anak-anak di belakang, sekali ceramah kan 200 orang yang dengar tu. Kalau tulis satu kecil, malanglah penceramah. Penceramah hebat, ada ijazah, tapi dia punya slide kecil je, tak menarik langsung. Jadi sekarang ini siapa yang hadir pada petang ini, tolong kembali dipelajari cara-cara buat slide ini. Dan saya suruhkan, ambillah buku saya tu, ada 150 lagi tadi, dan tidak akan dicetak lagi lah selepas ni. Mahal sangat nak cetak. Dulu cetak 2 biji RM56 satu kos dia, sebab warna semuanya. Karena buku slide ini, kalau saya cetak hitam putih, bayangkan seperti tai cicak, dia tidak menarik. Saya nak menggambarkan pada cikgu, ini warna merah, ini warna putih, ini warna kuning. Tiba-tiba semua hitam putih. Kan tak menarik. Jadi buku tu terpaksa dicetak dengan warna. Okey, ini dalam buku ada macam mana nak memasukkan image ke dalam teks. Dalam teks ini ada gambar kita. Okay, ini tutorial dia untuk masukkan gambar dalam teks. Tandakan huruf yang ingin anda masukkan, tulis dulu besar-besar, pilih dulu huruf yang gemuk, minta maaf huruf yang besar-besar, dan highlight. Lepas highlight, tandakan huruf yang ingin anda masukkan image, klik pada format di menu, klik pada format di menu atas tu, pilih format sheet, text option, picture or field, texture field, pilih gambar. Dekat sini sebelah kanan ini. Dia kena highlight dulu, lepas tu baru masukkan gambar, pilih yang ini. Picture ada mana tak nampak kecil ni. Dan ini contoh tulisan yang ada gambar. Ini juga, ini lebih jelas ya, ini agak kurang sikit. Dan ini pula menggradientkan font tulisan. Dia ada dua color di atas tu warna pink pink, bawah ni warna merah. Bahkan ada dia punya bawah ni shadow ke apa ni? Kat shadow ni. Format
reflect. Kalau shadow lain lagi. Okey, cara dia nak jadikan teks ini gradient, kita highlight pada tulisan ini dan pergi sebelah kanan tadi tu, kita pilih gradient ini. Ini highlight, ini, kat sebelah kanan ini pilih gradient ini. Salah tekan, bukan tulisannya gradient, backgroundnya. Ini di teks ini. Tu merah semua. Ini saya tukar warna lain pula. Klik bawah ni warna hijau. Begitulah cara dia. Dia menarik dipandang, sedap ditengok. Okey, ini contoh tulisan yang ada lagu di belakang. Okey, itu lagu yang gambarnya belakang tu tak bergerak. Ada lagi yang kawan-kawan buat bergerak, macam lagu Hindustan lah, apalah. Okey, saya stop dulu sini. Saya nak kembali kepada ini. Kita berlatih lagi, latihan untuk buat gradient. Contoh slide ceramah. Okay, saya bagi ini dulu, yang ketiga dulu. Kita cuba saksikan ini. Lima tips slide abad 21. Membuat slide presentasi yang baik dan menarik adalah idaman setiap presenter. Slide yang baik akan membuat ide dan gagasan Anda tampil dengan jernih. Slide yang baik sekaligus akan membuat audiens mudah untuk memahami apa yang Anda sampaikan dengan cepat. Dalam video berikut ini, saya akan menjelaskan 5 tips untuk menjadikan slide presentasi Anda lebih baik sekaligus menarik. Mari kita simak video berikut ini. Berikut adalah 5 tips untuk membuat slide presentasi yang baik sekaligus menarik. Mari kita simak tips-tips berikut ini. Tips yang pertama, ganti bullet point dengan gambar dan kata kunci. Perhatikan contoh berikut ini. Slide ini mencoba menjelaskan mengapa sebuah organisasi perlu belajar. Untuk itu, slide ini menggunakan bullet point dan teks yang panjang. Slide seperti ini cukup sulit dicerna oleh audiens karena audiens harus membaca teks yang panjang satu persatu. Ingat bahwa slide dengan bullet point dan teks yang panjang seperti ini membosankan dan membuat jenuh audiens Anda. Sekarang perhatikan bagaimana kita memperbaiki slide tersebut. Slide berikut ini membahas topik yang sama. Bedanya, sekarang kita mengganti setiap bullet point dengan gambar dan kata kunci yang mewakili pokok pikiran yang sedang dibahas. Menggunakan gambar dan kata kunci menjadikan slide Anda mudah diingat. Audiens juga bisa menciptakan asosiasi antara gambar yang Anda gunakan dengan kata kunci yang mewakilinya. Untuk menjadikan slide Anda lebih baik dan menarik, ganti bullet point dengan gambar dan kata kunci. Tips yang kedua, ringkas dan sederhanakan teks dalam slide presentasi Anda. Perhatikan slide berikut ini. Slide ini menggunakan sebuah gambar yang cukup menarik disertai pertanyaan. Secara umum, slide ini sudah cukup baik, yakni menggunakan gambar yang menarik perhatian dan teks yang mengundang orang untuk mencari jawaban atas pertanyaan tersebut. Walaupun demikian, slide ini masih bisa diperbaiki lagi. Jika Anda perhatikan, teks yang dipakai masih terlalu panjang sehingga sulit untuk dibaca oleh audiens. Audiens harus memilih antara membaca teks tersebut atau mendengarkan Anda sebagai presenter. Sekarang perhatikan slide yang sama namun sudah diperbaiki.
Di sini kita tetap menggunakan gambar yang sama. Bedanya, teks yang dipakai dibuat jauh lebih ringkas dan fokus pada inti pertanyaan. Teks yang ringkas akan membuat pesan Anda lebih jernih. Audiens pun tidak kesulitan untuk memahaminya. Dengan demikian, audiens bisa tetap fokus memperhatikan Anda sebagai presenter setelah melihat slide tersebut. Jangan lupa, setiap kali Anda membuat slide, ringkas dan sederhanakan teks yang Anda pakai. Pesan Anda akan jauh lebih jernih. Tips yang ketiga, ubah teks dengan gambar dan angka. Perhatikan contoh slide berikut ini. Slide ini bercerita tentang Kepulauan Indonesia. Dalam slide tersebut diceritakan bahwa Indonesia adalah negara kepulauan terbesar di dunia dengan lebih dari 13.000 pulau. Audiens akan sulit melihat slide dengan teks panjang seperti ini. Sekarang perhatikan bagaimana slide yang sama namun telah kita perbaiki. Slide ini mengganti seluruh bullet point yang dipakai dengan gambar yang bisa memberi imajinasi seperti apa sebenarnya Kepulauan Indonesia. Dengan demikian, audiens pun bisa membayangkannya. Hanya dengan gambar dan angka, slide ini menjadi lebih kuat. Adapun penjelasannya menjadi tugas presenter untuk membantu audiens memahami slide tersebut. Slide dengan gambar dan angka akan membantu imajinasi audiens Anda. Jika Anda membuat slide, hindari teks yang panjang. Gunakan gambar dan angka jika memungkinkan. Tips yang keempat, ubah cara penyajian dalam slide Anda menjadi lebih menarik. Perhatikan contoh berikut ini. Ini adalah sebuah slide yang menjelaskan manfaat membaca cepat. Setiap manfaat dituliskan dalam kotak berwarna-warni. Slide ini sudah cukup baik dan menarik dengan adanya penggunaan kotak dan poin-poin yang menjadi inti dari slide tersebut. Walaupun demikian, kalau kita perhatikan, penggunaan kotak dalam slide ini membuatnya terlihat sangat umum dan standar. Sekarang perhatikan bagaimana kita membuatnya menjadi jauh lebih menarik. Dalam slide ini, kita menggunakan model mind map atau peta pikiran. Tulisan membaca cepat diletakkan di tengah-tengah dan manfaatnya diwakili oleh keempat cabang berwarna-warni dengan kata kunci dan gambar yang mengikutinya. Perhatikan bahwa slide ini terlihat lebih indah, lebih menarik, sekaligus lebih mudah diingat oleh audiens Anda. Cara menggabungkan antara gambar dengan kata kunci untuk setiap manfaat yang dijelaskan. Jika Anda membuat slide, coba pikirkan cara bagaimana menyajikannya lebih menarik dibandingkan dengan cara standar yang biasa digunakan orang. Tips kelima, posisikan